Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke podcast Oh Yaka Apa khabar semua para pendengar Thank you so much sekali lagi kerana sudi mendengar Kami di podcast Oh Yaka uh, Kalau korang belum keep up tu boleh sajalah Siapa yang baru mendengar baru mula mendengar Kami di podcast Oh Yaka thank you so much uh, Kita dah uh, episode episode Oh Yaka Dah sekarang dah 100 nak masuk 170 lebih lah uh, Masuk 180 hmm. lah Alhamdulillah Kita dah, kita dah cover banyak-banyak topik Alhamdulillah. Um, um, kalau korang nak tanyakan Any persoalan boleh saja DM tapi Kadang-kadang uh, you can just actually scroll as well sebab kita cover Ustaz dah cover Macam-macam uh, uh, Topik tentang Moto Fikir lah Kita kena say Moto Moto about, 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 that lah Okay uh, Topik hari ni Is very very uh, interesting tapi is still a topic yang macam kita actually nak treat nicely sebab kita also tak nak offend uh, other people and then kita tak nak go in the wrong direction but I think this is also a very important topic to talk about sebab Um, I feel that like benda ni memang dah menular They're um, getting out of hand sikit uh, And this thing has been going on for years lah So, topik ni I think this is something uh, Kita nak cakap like I said, ada macam tabu sikit Tumi lah dia benda tu. Dia apa tu. orang tanya? Ada sisi orang tanya. Okay. Ha, soalan daripada uh, para pendengar lah. Uh, tentang uh, platform uh, pornografi lah. Is there another word yang kita katakan uh, nicer bit sikit? Uh, website yang lucah lah. Lucah lah. Website lucah. Uh, sebab bila the first time uh, aku dengar tentang top, uh, tu, this platform ni kan, uh, it was actually quite surprising sebab uh, mm -hmm. the, because people actually very proud to do this because they earn a lot. Tapi macam mana how how you is proud? Uh, because they are posting on their social lah, macam uh, the comment section orang akan hentam, orang akan defend themselves in that sense lah. Oh. So uh, my concern back then okay, I, I honestly tak kisah pasal tu dosa kau lah kan That's one thing Cuma risau dia macam sebagai ibu bapa Kalau dapat tahu anak dia macam gitu And then uh, maybe keluarga sendiri yang yang watch Macam you have your own uncle Sekali uncle also consume their own uh, nasdaru punya, Stuff. you know, this kind of thing. So this is very, uh, it's very scary mm. period mm. because because to what I understand, they earn a very good amount of money lah through this lah. Um, so pasal the question is actually mula tentang um, pasal uh, hari raya lah. Uh, pasal dia kata dia nampak banyak uh, Malay-Muslim uh, yang bikin konten-konten seperti ini uh, very encouraging and posting towards raya konten. orang bikin macam raya special tapi konten-konten uh, lucah, mm -hmm. kotor. So, uh, we as Muslim bolehkah kita normalize benda-benda seperti ini? Sebab benda-benda ini adalah uh, humiliating lah. Uh, okay. And then, banyak people, apparently banyak people seem to support these things that goes against our religion. So macam mana tu kita nak macam you know kita nak mem, kita nak uh, nak fight nak defend the religion tapi at the same time masuk it's very hard it's very uh, uh, very complex punya thing to you know kita tak nak nanti dia akan gaduh kita lagi dia jauh lagi daripada, daripada agama okay. betul tak Bismillahirrahmanirrahim ah uh, number one kita apa yang dicakapkan ni uh, kebanyakannya adalah hukum-hukum agamalah lah. Mm -mm. So bila kita kata hukum tu uh, certain hukum it is what it is but how do we do we tread it carefully mm -mm. and how do we internalize it mm -mm. itu another thing lah mm -mm. so because the soalan ni uh, macam mana what, what should we do macam ni kan mm -mm. bila dah datang soalan so number one uh, should we normalize it uh, kalau bukan raya raya edition pun shouldn't tak normalize it. Lah. It. Hmm. In fact, to a certain extent, uh, maaf cakap pasal yang tanya ada beri nama mm -mm. nama platform tu. Mm -mm. Cuma saya pun rasa sebenarnya bila nak raise awareness, jangan sampai orang yang tak tahu pun dapat idea untuk terpergi kat tempat tu lah. Mm -mm. So is, saya kata dengan Ju, biar saja generic. Mm -mm. And and even kalau bukan raya punya content about masalah-masalah lucah dan sebagainya, perkara tu pun memang tak boleh. Shouldn't be normalised. Mm -mm. Dan uh, It doesn't make any difference. Bukan, bukan bila saya nak cakap, oh bila dengan Raya ni, oh dia lagi teruk, dia lagi ni. Tak. Tak, Raya pun dah memang teruk. Hmm. Cuma, the angle yang kalau boleh we nak look at lah, kan. Okay. Kita tahu perkara tu dosa. Hmm. Dan kita doakan, Ya Allah mudah-mudahan siapa yang consume, siapa yang produce, Semoga Allah berikanlah dalam hati mereka adalah bibit-bibit uh, untuk kembalilah. Mm -mm. Kita pun tahu recently ada an adult actress eh mm -mm. baru masuk agama kan. Mm -mm. Semoga Allah oh, terus yes, yes. Uh, memeliharanya. Kita pun nampak benda tu viral kat, mm -mm. kat internet, social media sebagainya. Semoga Allah memelihara dia lah. Dia dah berubah kita bila lagi kan. Mm -mm. Something so, like that lah. Mm -mm. Orang selalu komen kat bawah kan. Mm -mm. And then uh, what I wish to share right now kan is two different thing. Out. Satu buat dosa which is yang tadi tu produce and consume. Another thing is you buat dosa tapi you mock the religion. Mm, mm, mm. So bila you buat dosa je tu dosa dah kena taubat. Tapi bila you buat dosa dan you mock the religion pakai nama agama dan sebagainya lah. Pakai pakai gini untuk sebarkan dengan nama Islam dan any, dan dan uh, etc. Then takut-takut jadi you dah menyindir, memerli agama yang nanti akan membuatkan you actually terkeluar dari agama even worse. Mm, mm, mm. Kalau dosa, taubat boleh minta ampun kepada Allah. Kalau dah terkeluar pada agama, itu yang kita takut tu. Nauzubillah, Min Zalik, kan? So, both should not be normalised. Cuma the degree and the severity of, of kesalahan yang dibuat, yang pertama, harus taubat, yang kedua tu takut sampai terkeluar daripada agama. So, entahlah. Uh, saya, saya dengar pun quite-quite sedih lah. Lagi-lagi yang ada macam tadi awak cakap uh, the sick uh, apa tu uh, happening of ada ahli keluarga sendiri yang consume dan sebagainya mm -hmm. kan. Mm -hmm. Have you watch cerita recently pasal keluarga itu? Tak. Kat TikTok keluar banyak. Dulu pasal Walid kan? Mm hmm. Recently ni pasal keluarga itu yang Rosham Aku belum tengok lagi. Ah, yang Rosham know makan anak sendiri. Hmm. Tapi bukan Husyam lah, ya lah. noh. Begar Husyam melakon sebagai seorang watak Iman ni, <laughs> dia pergi maaf cakap pergi merogol anak-anak dia sendiri. And then happen to be dia diagnosed with hypo hyper hypersexual punya disorder. So dia kalau dah datang dia tak boleh nak control langsung. Habis tu tu in the story lah, dia salahkan isteri dia kata isteri dia tak bagi. So dia dia nampak anak-anak dia terus dia anu kat anak-anak dia. Allah jadi Allah. jadi the question is bila orang discuss, that, that disorder wasn't even a recognized sickness. Wallahualam, aku pun tak tahulah. Mm -hmm. Tak nampak kat komen lah. Tapi masalahnya dia kata benda ni worsens dengan orang tu suka tengok benda lucah mm -hmm. So, bila bila you tengok eh, Jadi perkara sedemikian, dia akan have a long-long punya effect tau. Mm -hmm. Kita doa kepada Allah, Ya Allah mudah-mudahan Allah pelihara lah semua orang muslimin, muslimat. Mm. Yang tak pernah terjebak, semoga tak terjebak, semoga Allah jaga dan semoga jangan memandang rendah pula orang yang terjebak mm -mm. sebab mereka diuji. Yang masih lagi buat dan masih on off bertaubat, mm -mm. semoga Allah kuatkan anda mm -mm. dan dapat kembali ke jalan agama, dapat buang perkara-perkara tersebut. Sometimes it can be masalah psychiatric, mm -mm. sometimes it can be masalah apa habit. Mm -mm. Aku pun recently ada orang tanya, ustaz saya ada masalah dia tanya. Uh, tentang uh, dia punya kawan lah Kawan dia ni ada an addiction to porn mm -hmm. I think you have covered this before kan mm -hmm. So macam mana apa yang saya harus buat Haruskah saya bagi ustaz jumpa dengan dia mm -hmm. Ataupun adakah harus kita jumpa dengan sekretaris Jadi saya cakap Uh, saya pun belum reply sini, ha, ni boleh reply sekali. <laughs> Pada siapa yang menanya inilah jawapannya. <laughs> Jadi namun kalau you dah tahu dia ada sakit tu, pergilah jumpa cari cari pertolongan lah. Mm -hmm. I think ada hotline dia untuk mm -hmm. addiction dan pun addiction kan. Mm -hmm. And then at the same time kadang orang tu tahu, cuma dia tengah sakit. So yeah, yeah, yeah. dia perlu masa dan perlu keluar daripada anything yang membawa kepada situ. Mm -hmm. And and to be honest kadang dia dah buat everything tapi masih gagal lagi. Mm -hmm. So what else? Just sangka baik dengan Allah Ya Allah please lah Remove me lah From my own sins Please cakap macam yeah. itu Dan kemudian doa pada Allah Mudah-mudahan Dengan segala rahmatnya yang luas tu Dapat mengeluarkan dia Daripada dosa-dosanya Kelemahan-kelemahan diri mm -hmm. Trust me before dia mati Allah akan remove lah As so long you sangka baik lah So The point is Bila you ada penyakit ni Lepas tu dengan masalah Tengok mm -hmm. pada benda-benda yang lucah Nanti akan lebih teruk kepada keluarga dan society. Mhm. Hmm, you see hmm. macam mana yang dalam cerita tersebut sampai anak dia bukan satu tau. I think dalam tiga ke apa. Ada yang sampai mengandung hmm. lagi. Oh so, at the end of the day, benda-benda uh, perkara ni shouldn't be a question should we normalize it. Hmm, hmm. It should be even ban pun. Tapi macam mana apakah da, jasa dan apakah daya kita boleh buat. Macam tadi dia kata can you educate? So, educate the masses jangan terus pandang rendah ataupun terus uh, apa tu uh, pulaukanlah sebab kadang orang need help bila bila kena macam ni habis orang dah malu sendiri macam ni orang nak need help kalau dah malu tak boleh suarakan bila. kan dah jadi tabu okay. untuk dia so sometimes bukan pasal dia tak tahu pasal hukum agama mm -mm. dia dah tahu tapi dia terperangkap mm -mm. Yeah. Okay, uh, i think kita nak sebelum nak atau kita continue on, that, on the nebab i want to ask you tentang sebab bila kita feed on nafs dengan feed feeding on kita punya iman dan kita punya mm. roh ni kan so uh, how do we macam na because to what i understand nafsu ni pun dia boleh feed tau dia boleh consume the more kita mm. feed mm. dia the more strong it get sama seperti iman kan tapi iman pun akan berbolak-balik juga turun naik turun naik so what is maybe uh, satu dua patah yang uh, advice okay. sikit lah bab iman uh, dengan roh, nafsu, roh, eh. roh dengan nafsu ni okey uh, roh lain lagi Iman dengan nafsu dulu lah, roh. Mm, uh, okay. maybe nak kena pergi kelas lah, pelajaran mm, mm, mm. makrifat tentang roh ni quite deep lah, mm, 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 uh, cannot be mm, shared here mm. lah. This one aku actually had this uh, yeah. question ni, actually daripada uh, last week ni kelas. Yeah. Tentang uh, nafsu, roh, dengan... Dan dengan tak semua iman. orang yang berbual tentang roh, tahu roh tu apa sebenarnya. Ha, ya, kan. <laughs> Kadang-kadang ha. tanya-tanya berbual-bual, tapi tu ha. bukan roh, tu mm, masih jiwa. Mm, mm, tu mm, tu mm. masih nafsu, tu masih iman. Sedia belah berapa? Tujuh ya? Eh? Uh, dia yeah. ada a few, a few, a few... Uh, penjelasan tentang ruh tu sendirilah mm -mm. uh, tak apalah saya tak vegetarian kita, kita go on uh, iman dengan uh, nafsu ha okay. so iman kalau tengah naik dan turun ni macam mana nak kekalkan dia naik mm -mm. Jangan rasa pernah naik. <laughs> mm, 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 mm. Kalau you rasa iman you pernah naik, definitely you tengah turun lah. Itu mm, mm. ah, tu as simple as the teknik dia is. Sebab you tak nak, tak nak ujub you tak nak takabur dan sebagainya. Tapi bila you rasa tengah turun, then you will always want to seek things that can improve. Mm. And, and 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 you tak stagnant. Mm, mm. And then after that, uh, tadi pasal nafsu ni, nafsu ni ada a back story. Mm, mm. A back story whereby nafsu ni, kata Nabi SAW kan, Uh, untuk kita puasa dan dia sebagai junnah junnah uh, dia bukan jannah When? dia bukan jinnah. dia junnah uh, apa junnah uh, junnah tu perisai mm -mm. jannah tu syurga jinnah tu jin nampak bahasa arab mm -mm. punya tukar-tukar baris mm -mm. makna semua tukar mm -mm. uh, so kan? siapa ada kesempatan nak belajar bahasa arab belajarlah balik mm. <laughs> so junnah kenapa dia jadi perisai pasal nafsu ni dia feed off uh, makanan Hmm. The more you tahan diri you daripada makan, the more badan you weak. Bila badan you weak, you nak buat nanti jadi malas. Hmm hmm. Ha, hmm tapi hmm. ustaz saya dah try puasa. Oh, tapi nafsu saya tetap naik. Lepas buka awak makan apa? Hmm hmm. Pagi hmm, awak puasa betul lemah. Tapi lepas buka awak awake macam-macam. Naik hmm. balik. Nafsu tu. Nafsu tu. So In order to watch what you eat, jangan banyak sangat makan red meat, makan benda-benda yang bernyawa. Mm -mm. Bila puasa makan benda-benda yang macam sayur-sayuran mm -mm. ataupun makan benda-benda sunnah, buah-buahan. Mm -mm. Kalau nak makan meat pun makan yang white meat lah, mm -mm. yang sedikit lah, macam ikan ke apa ke. Then you will see the different. Sebab sebab kadang makan tu dia fit off lagi. Mm -mm. Apa yang nafsu you yang asalnya lagi kalau you dah memang ada naturally ada nafsu yang besar. You makan pula tak jaga, you akan nanti jadi lagi membuat membuat membuat. Mm -mm. Kan? So untuk kontrol nafsu adalah makanlah mm -mm. itu kira physically tapi ultimately nak kontrol nafsu tak ada yang mampu kontrol lah kecuali dengan izin Allah lah mm -mm. dan nafsu tak boleh dibuang. Nafsu will always be there yes. sampai kita meninggal lah. Sebab Allah pun kata dalam Quran bukan buang nafsu. Allah kata nahan nafsa anil hawa. Naha tu melarang, mencegah. Mm -mm. mana dia mengekang. Allah tak cakap to eliminate. Masa mm -mm. it can be eliminated. It is there for you to always in a constant fight with it. And dia boleh besar dia boleh kecil. Mm -hmm. Ah the more you feed dia besar-besar besar-besar sampai satu masa you dah rasa normal which is lagi bahaya. Tapi the moment you dah dapat kawal then mintaklah izin pada Allah lah. Kena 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 sering ada dan orang-orang yang tak diuji Don't be happy first. Jangan confident dulu. Mm -mm. Relax dulu. Mm -mm. Pasal it can happen to you. Sebab uh, nah. I think generally nafsu tu orang selalu fikirkan tentang uh, the, the attraction towards the opposite gender. Tak jugalah. Hmm. Uh, kan, nafsu tu ada macam-macam. I think uh, and then, <coughs> this is what I always share with people atau I, I always remind myself as well. Allah akan duga kita dengan apa yang kita lemah. Paling lemahlah, nafsu kau maybe dengan uh, Uh, tu uh, overspending atau riak dengan apa yang kau ada, itu nafsu kau. Hmm. Uh, nafsu dia ni maybe marah. ada marah. Marah. Uh, hmm. lain orang ada different... Ini pula suka makan. Haa, uh, betul. saya tengok saya macam <laughs> tu. Saya tahu, saya suka makan tapi... Saya pun suka Ustaz. Saya yeah. pun suka makan. Tapi satu orang, je jangan makan. Apa? Selain benda yang haram, apa tu Jangan itu? makan kawan <laughs> Betul! Apa <Abang, laughs> itu dia? <laughs> Okay, uh, kita nak, nak touch last point tadi, kita okay. patah balik kepada uh, platform yang yang lucah tu kan. Okay, sekiranya Ustaz saya ada mm, kawan mm, yang saya kenal, haruskah saya menjauhkan diri? Okay, first things first. Kalau saya menjauhkan diri, saya rasa ini adalah amanah saya. Nanti apakah nanti kita nak jawab dengan Allah SWT tentang benda ni? Sebab... Kalau aku masih ada kat sini, tapi aku tak boleh membenarkan juga sebab tak boleh macam eh bagus pun kau <laughs> buat benda ni kan, tak boleh membenarkan sebab benda tu adalah haram. Tapi kalau kita menjauhkan, kalau dia perlu kita uh, to to you know to okay. come back, macam mana tu? So should we distant atau should we just macam just be there? Macam mana tu? Pasal kadang-kadang kalau kita kalau tahu yang kita tak favourite dengan apa yang dia bikin, dia pun dah start menjauh. Tapi takkan kita nak cakap kita suka apa yang dia bikin, bila kita sendiri okay. tak approve. Uh, orang menjauh kita tak boleh control. Mm tapi kita boleh kontrol apa kita boleh buat kan. Mm -hmm. So kalau kalau bagi saya saya asma chess as, uh, saya diajar untuk be very inclusive because juga uh, memang background saya daripada madrasah semua mm -hmm. dan sebagainya. Mm -hmm. Tapi saya di di di, di macam mana, disusun oleh Allah berjumpa mm -hmm. dengan beberapa orang dan juga ada beberapa pengalaman yang saya lalui yang buat saya terfikir balik ya Allah rupanya begini eh. Mm -hmm. Jadi kita start to understand but not uh, to confirm mm, -mm. maknanya to ikutkan so let's say misalnya kata macam awak ada kalau ada kawan-kawan sedemikian ah uh, number one kalau awak nak dekat jangan pasal awak dekat pasal nak membenarkan macam tadi kan mm -mm. tapi awak nak dekat pasal awak tahu yang yang apa tu kita tidak boleh merendahkan sesiapa so sekadarnya lah dekat mm, -mm. Ha, and awak kena tahu kapasiti awak takut-takut awak dekat-dekat awak pula terbuat eh Ah ha, itu itu no no thing pasal uh, kita kadang terinfluence dengan orang sekeliling mm, ha, mm, kan agree. so on that basis bila you dekat you tahu yang you dekat you pasal tak nak pandang rendah orang mm. dan you tahu orang boleh berubah dan you nak you nak be a source of help if ever needed mm -mm. tapi you maintain your distance sebab mm -mm. you pun you pun takut nanti daripada dia berubah kita yang berubah ah you, uh, you yang berubah mm -hmm. ataupun daripada dia berubah pasal you dekat dia makin teruk mm -hmm. pun boleh mm -hmm. juga because mm -hmm. kita tak pandai handle ah mm -hmm. uh, jadi bila tadi pula kalau kita menjauh ataupun ataupun kita nak mendekat jangan ingat kita pula hero untuk selamatkan dia ah mm -hmm. uh, just ingat kita dekat pasal as, as muslim kita ukhwah -huh. dia mm -hmm. buat salah kita pun ada salah mm -hmm. tapi kalau let's say misalnya kata jangan sampai dia rasa agama tu Uh, suatu benda yang foreign. Mm, mm, mm. Biar dia rasa bersalah dalam agama. Mm, mm. Memang benda tu salah. Semoga salah Faham. tu pelalahan akan buat dia berfikirlah. Faham. Ah uh, tapi kita pun uh, diajar bukan pun jangan jangan nak dekat sangat. Hmm. Mm. Mana kita sederhana mm, mm. Balance, lah, sederhana. Ah, Sekadar balance ah, balance ah, balance. So kadang-kadang orang cakap oh tak boleh kita kena jauhkan orang macam ni. Nanti kalau tak nanti pun dia influence kita. Kalau tak nanti pun tak boleh juga you too extreme. Hmm mm, mm. uh, mana kalau you jauh satu adalah pasal saya tak mampu okey ataupun you jauh pasal saya terus mendoakan dia tapi saya tak sanggup saya tak tak sanggup nak tahu all these things mm -mm. makna dia saya tak boleh nak memaksa dalam agama tak ada paksaan tapi benda tu salah tetap salah mm -mm. dan ada personal personal reasons yang lain yang penting whatever the reasons you nak dekat ke you nak jauh ke yang penting jangan all out mm -mm. jangan terlalu ekstrim. lagi satu You tahu apa yang you nak cakap depan Tuhan? Nah, ha, hmm. itu paling important. Dia tak kisah. Sekarang orang, sekarang kalau orang nak kecam, orang nak apa-apa means means apa? Hmm. Tapi nanti bila depan Allah SWT, can you really answer? Kalau you terlalu dekat pun sebab apa? You know your your meaning. Hmm. You know your reasoning. You tahu apa? You may intend. Hmm. Tapi depan Tuhan boleh tak you jawab accordingly? Can you be as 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 apa? as same as what you intentionally you have. Mm, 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 mm. Uh, atau actually ada another reason, another mm, agenda. Mm, mm, mm. Uh, tapi kalau you jauh pun ada reasoning juga. Mm, mm. So Adrian what boleh jawab depan Tuhan tak? Hmm. Okay, okay. Uh, last last main point eh. Okay. I think because just now you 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 sentuhkan tentang the one that actually uh, reverted to Islam dekat uh, Malaysia uh, dulu biasa bikin video-video uh, uh, lucah ni mm, yang mm. orang daripada negeri itu. Okay. ah. Uh. uh okay uh, challenge dia sekarang ni is uh, video dia tak boleh diturunkan sebab dia memang dah paid by companies yang besar-besar. Okay. So there's a lot of people, uh, banyak orang kecam macam oh pasal there still new releases. Ya yeah, tapi dah recorded dululah kan so macam dia oh, macam mana challenge tu sebagai, yalah, yalah. dia sebagai seorang revert tu yang dia tahu benda yang dia buat tu salah and then dia nak nak repent everything tapi benda tu masih berjalan pasal nanti orang akan kata tentang uh, dosa jariah and everything so in that dia sense, macam mana oh, nak cakap brother hmm. saya pun saya serah pada Allah dan semoga Allah kuatkanlah kalau betul-betul hmm, hmm. memang dah dah itu jalannya pasal ni pun nak menunjukkan yang yang apa kadang bila orang dah percaya pada Allah kemungkinan dia dari ni sebelum dia betul-betul have full conviction mm -hmm. Allah kan tetap uji semua orang betul so ujian kadang berbeza lah tapi semangat dia nak masuk ke dalam agama tu yang dia tahu dia seperti bayi yang baru lahir kemudian mm -hmm. tapi at the same time tahu yang orang still akan hold dia punya pass at at dia disposal mm -hmm. kan saya pun tak tahulah mungkin okay, kekuatan yang dia dapat hanya daripada Allah SWT mm -hmm. Dan dan kita sebagai orang yang dengar cerita tentang ini kita mampu doakan lah. And, mm -hmm. and kita try our best not to uh, apa tu associate the person with that again lah. Yep, That's yep, why yep. saya pun very dulu saya tak kisah sangat. Maksud mm -hmm. tak kisah tu saya very uh, lepas lah macam macam. Eh tak apa cakap je lah ni benda yang benar apa. Mm -hmm. Tapi over time macam dinasihatkan guru-guru have to be A little bit, uh, apa tu orang panggil, peka lah. Kena, kena alert a bit on on how the whole thing will nampak. Pasal kadang niat kita betul tapi kadang mm. terjadi salah. Mm, mm, ha, mm. sebab kita tak cermat. Ah ha, that's the word. Mm. Tak cermat, tak try kali carefully. Saya banyak kali macam itulah. Ha, kan? Kelemahan saya lah. Ha, tak ha, cermat. Samalah, sama lah, <laughs> sama Pasal Pasal kita ingat benda betul pun harus cakap mm. pun kan. I mean, lagi dengan semangat kita nak kebenaran tu jelas. Betul. Tapi, kadang... Tapi, bila fikir balik, actually, maybe I could have done it better way. Tak, dia tak boleh... Tak bu dia pasal kadang impuls tu yang buat kita ni, termasuk saya juga kadang mm -hmm. macam, eh tak apa, kasih je. Mm -hmm. Padahal, para ulama' dulu dah ajar berapa banyak hikmah-hikmah yang tertentu. Ada, perlu straight forward kasih. Mm -hmm. Ada, you tak perlu kasih sekarang, you sabar. Mm -hmm. You tunggu je, you buat je. Sama macam dulu, another example, last from me. Eh. Uh, Kiai-kiai di stable kuda dulu. Mm hmm. Uh, waktu zaman atuk nenek kita. Mm hmm. Mereka ni dulu ada yang kerja di tempat stable kuda, tempat judi apa. Mm -hmm. Kan ada yang kerja pekebun dan sebagainya lah. Mm. So mereka-mereka yang buat kerja gini kan directly associated dengan judi. Betul. You tahu apa KKI dulu buat? Hmm buat business tu. Ha kan you know the story what. Mm -hmm. Dia bukan terus eh hey, you haram. Mm -hmm. Eh hey, you gini. Oh gitu. Menjauh orang. Tapi dorang mm -hmm. orang lagi NKI tahu dia orang tengah cari a uh, uh, living for their family. Mm hmm. If, Kiai-kiai dulu terus stop terus, terus cakap benda yang benar apa, haram atau tak haram hmm. apa kan. Hmm. Orang terbantut, orang terus menjauh dari Kiai, orang buat bodoh lagi. Rasa-rasa anak cucu dia pun tak dapat keluar daripada tempat tu hmm. Tapi Kiai mendampingi mereka. Hmm. Itu yang, tapi mungkin Kiai-kiai pun dah kuat-kuat lah. Macam hmm. saya pun. Belum kuat sangat kot. Mm -hmm. Belum tak pernah kuat pun lah. Macam kira-kira ni macam dah betul-betul equip lah. Mm -hmm. Macam Alhamdulillah. So mereka mendampingi. orang do a surau kat daerah situ sih. Mm -hmm. And orang kecam pun. Definitely mm -hmm. orang kecam. Apa buat surau dekat-dekat tempat judi dan lah, mm -hmm. sebagainya. Orang mesti cakap pun. Mm -hmm. Tapi dia tahu yang pasal we want to change bukan orang ni. And this has been going on and on. So dia tak nak change kat orang ni. Dia nak change the whole generation change. Mm -hmm and apparently bila orang-orang ini dah tua, dah tua dah tua dah pergi haji dah apa terus orang tinggalkan kerja the next generation bapak-bapak kita bukan atuk-atuk lagi kan bapak-bapak kita dah terus tak dah, pergi sendiri betul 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 so But you know one of them siapa atuk saya lah sama ah ha, kan he ha -ha. kuku kaki dia satu tak ada sebab kena pijak dengan kuda <laughs> kan kita ha. kita mi atuk-atuk kita Pobie semua kerja eh. kat situ kan banyak orang perbi dekat situlah perbi orang orang Boyan kan mm -mm. tapi kek-kek bumian pernah tak menjauhi pernah tak macam mengecam dia tak dia dah mendampingi tapi ada sini tadi ingatkan benda ni salah tau. Ni kalau judi ni gini. Nanti secara tak langsung orang fikir-fikir. You imagine eh years after years after years weeks in weeks out, months in months out. Alah okay, cakap kena tinggal kena tinggal. Satu masa bila dia tinggal dia tinggal terus. Terus tinggal terus sampai anak cucu insya-Allah the vicious cycle stops there. So itu yang mudah mudahan lah bila kita kongsi tentang satu perkara saya pun tak nak terlalu straightforward. Tapi pada same time ada juga the many cuma more of it how to apply kan and how mm -hmm. to internalize and work with it lah mm -hmm. kan so mudah-mudahan yang saudara baru kita tu pun Allah SWT jumpakan dia dengan orang-orang yang baik yang boleh sama-sama so dengan dia untuk dia tak teringat tentang masa lalu dia pun susah juga mm -hmm. Kerana masa lalu terus menghantui kan nak baru kan fresh kan mm -hmm. ha, juga dengan kawan-kawan kita ataupun saudara-saudari kita yang masih lagi terjebak dalam dalam masalah-masalah yang yang mm -hmm. di, seperti dikatakan tadi itu. semoga Allah berikan kesedaran mm -hmm. dalam hati mereka dan dapat jalan keluarlah daripada sumber-sumber mencari nafkah yang lain mm -hmm. dan juga daripada masalah ketagihan-ketagihan yang ada semoga Allah bimbing kita lah dan bimbing kita sentiasa la haula wala quwata illa billah Thank you so much. Okay, everybody, ask, uh, Thank you so much everybody kerana sudi mendengar kami di podcast Oya Kalau korang ada any persoalan as usual, korang boleh saja DM dekat Instagram Oya Keh. Uh, then uh, just list out the question, sama saja seperti uh, kawan kita ni. Masya Allah, thank you so much uh, for sending in the question. Uh, any topic uh, under the sun boleh, there's no question that is too small or there's no question that is too big lah. So insya Allah kita akan berjumpa lagi sehingga, uh, sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam.